Cậu với mình tôi đúng rồi. Tên gỡ là các vị tạo thêm một phải được ăn tiền cho tôi thích tiền này. Tôi thích tiền tiền này được các bạn tiền. Bây giờ là gì là bộ này luôn có được tiền một bộ. Hãy đi xem video giúp tiền này. Sini nak pergi dulu. You want this one to go in the situation? Adrenaline shot now. Bawa kereta dalam dalam COD dengan Pakji. Pakji ni bahagia. COD dia macam mengapu siap. Potato, baik masuk zone potato. Fine tinggi kat luar tu, tapi sana. Betul dia orang eh. Nak ikut tu. Hati-hati. Haa, tengok ni. Haa. Tidak. Tidak.
tengok kat mana lagi. Dia turun. Diorang dah letupkan. Diorang dah turun. Ada 4 orang orang tu. Dia tengah nak ikut. Korang knock down. Lagi sekejap. Lagi. Okay, dah mati korang. Korang dah mati. Lagi korang lagi. Jumpa lagi korang. Okay, dah. Kita semua. Baik, ya. Ya, apa tu? Lagi dua orang ni. Sekejap aku kembali rumah ni. Bot dia yang hilang macam tu. Haa, dia dalam rumah ni. Ada. Haa, tu dia keluar. Dah ni tu. Tekorkan, tekorkan, tekorkan. Oh, tu haa tu. Tekorkan, tekorkan. Korang yang tengok ni, jangan lupa subscribe and turn on notification.